Seorang pekerja kilang maut dalam kemalangan membabitkan 3 kenderaan dengan 2 ekor lembu yang melintas di Lebuh Alu Gajah Melaka Jasin AMJ di Kandang Melaka malam semalam. Dalam kejadian jam 9.10 malam itu, pekerja kilang terbabit Muhammad Hafizuddin Rosli, 27 tahun, meninggal dunia di tempat kejadian selepas dipercayai melanggar salah seekor lembu terbabit. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Assistant Commissioner Christopher Patit berkata, kemalangan turut membabitkan sebuah kereta dan kenderaan utiliti sukan SUV yang gagal mengelak dan melanggar ternakan terbabit yang berada di atas laluan itu. Dalam kejadian itu, katanya, Muhammad Hafizuddin yang menunggang motosikal jenis Yamaha 135LC dalam perjalanan dari arah Semabuk ke Tiang Dua, mangsa difahamkan gagal mengelak seekor lembu yang berada di atas jalan lalu melanggar haiwan berkenaan. Akibatnya, ujar beliau, mangsa tercampak di atas pembahagi jalan dan meninggal dunia di tempat kejadian. Mayat mangsa yang meninggal dunia dibawa ke Unit Forensik Hospital Melaka untuk proses bedah siasat. Kes berkenaan disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.